Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami warga SK Sri Broleh mengucapkan selamat berhijrah kepada Puan Hajah Azlina sebagai guru pelongkanan SK Tengku Mariam. Semoga selamat menjadi di sana dan selamat menjadi warga keluarga Broleh buat Puan Ijati sebagai guru haluan murid SK Sri Broleh. Terima kasih kepada Cikgu Azliana dan semoga terus cemerlang di sekolah yang baru. Segala jasa dan pengorbananmu takkan kami lupakan. Bila yang tertulis untukku ada yang terbaik untukmu, kan ku jadikan kau kenangan yang terindah dalam hidupku. Namun sebagai kenangan yang terindah. Kami di sini amat menghargai jasa dan sumbangan serta segala kebaikan yang cikgu berikan kepada kami selama ini. Seorang yang sangat committed, banyak idea Puan Yana yang telah membawa kejayaan cemerlang kepada sekolah kita selama ini.